بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، مسلمين dan muslimat رحمكم الله. Sambung muka surat 17 kitab Jawi, membahaskan pengajaran yang keempat daripada hadis yang pertama, di mana pengajaran yang keempat berbunyi perkara-perkara baharu yang diada-adakan di dalam agama. Tajuk kecil pengajaran yang keempat adalah berhubung dengan perkara-perkara baru yang diada-adakan di dalam agama, di mana perkara-perkara yang baharu itu ada yang dicela oleh syarak dan ada yang diterima oleh syarak, walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukannya. Ini kena faham. Ada benda yang Nabi tidak buat, tetapi kita boleh buat, walaupun ia perkara baharu, tetapi tidak dicela syarak. Nanti kita tengok contoh dia. Baik. Dimaksudkan dengan perkara-perkara baharu yang diada-adakan dalam agama itu ialah perkara-perkara yang menyalahi dengan maksud isi kandungan kitab Allah. Itu yang pertama. Jadi kita akan tengok contoh perkara-perkara baru yang menyalahi Al-Quran.
Benda yang Quran tidak sebut, tidak bagi tahu, tidak ada arahan dalam Quran, tiba-tiba kita kata ni daripada Quran. Tu bid'ah. Jadi kita tengok apa makna bid'ah. Tu contoh. Dalam keadaan Quran sudah diturunkan Allah secara lengkap, maka tiada keperluan untuk menambah apa-apa yang telah ditetapkan oleh Al-Quran. Perkara baru yang tidak disebut di dalam Al-Quran, lalu manusia mengada-ngadakannya, seperti mengubah hukum hakam, halal menjadi haram, haram menjadi halal, dinafikan hak hukum Al-Quran, lalu diganti dengan hukum-hukum manusia yang bercanggah dengan Al-Quran. Apa yang Quran dah tetapkan tidak boleh diubah. Seperti contoh, arak itu haram, babi itu haram, judi haram dan sebagainya. Walaupun di sana keharaman itu boleh bertukar menjadi harus apabila adanya musyaqqah, seperti seseorang yang tidak dapat lagi makan, sesat di dalam hutan umpamanya 2 minggu, 3 minggu, contoh keputusan makanan menyebabkan dia boleh mati. Ketika itu kalau tak makan dia mati, maka kaedah dalam Islam menjaga nyawa adalah wajib. Makanya dia boleh harus makan babi. Selera tak selera tu dia punya pasal. Persoalan hukum membenarkan itu ada dalam Al-Quran. Famanit turra ghayra baghin wala adin fala isma alaih innallaha ghafurur rahim. Al-Baqarah 170 lebih, 174, 175 begitu dalam suratul Baqarah. Bagaimana Allah sebut, maka kalau mereka terpaksa, maka boleh mereka makan dalam keadaan tidak melampaui batas. Cara makan tu kena belajar ilmu fiqah. Maksud tidak melampaui batas itu luas. Seperti dia tidak boleh bawa balik babi itu, dia tapau bawa balik. Contohlah, dia tidak boleh makan sampai terlena bawah pokok punya kenyang. Tak boleh. Sekadar dia makan untuk bernyawa sahaja. Itu panjanglah di sudut ilmu fiqah. Tapi nak sebut hukum asal haram. Bila ada musyaqqah, tu cerita lain. Riba haram apa semua, kita tidak boleh tukar dengan benda-benda yang baru yang menjadi hak Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Maka mengadakan yang baharu itulah dia panggil bid'ah. Kejap lagi saya nak sebut apa makna bid'ah. Ba, dal, ain daripada kalimah badi'ah. Apa makna? Kita baca ayat dia sekejap lagi. Baik. Juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk yang menyanggahi sunnah Rasulullah, perkara-perkara yang Nabi tinggalkan
sama ada di sudut ucapan Rasulullah atau perbuatan Rasulullah atau diam Rasulullah, adalah merupakan sunnah dan hukum hakam yang boleh diikut oleh manusia. Diamnya Rasulullah ketika melihat Sayyidina Khalid ibni Walid membaham memakan dhab, biawak padang pasir. Nabi diam dalam peperangan Khaybar, bagaimana Khalid membakar di padang pasir 5-6 ekor, dia panggil dhab, biawak padang pasir. Nabi tengok aja dan Nabi tidak kata apa. Khalid makan depan Nabi. Diam Nabi, jadi hukum boleh, harus. Nah, harus, kecuali biawak pokok kelapa, itu jangan makan. Yang tu haram. Jual haram, makan pun haram, tak boleh. Biawak padang pasir harus. Adalah khasiat dia macam-macam lah, minyak dop lah macam-macam orang duk kirim. Kita pi Makkah ni bukan nak kirim salam ke Nabi, minyak dop tu beli tu. Tu jantan lah tu, ngarut betul. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, ada benda ucapan Nabi menjadi hukum. Tiba-tiba kita kata hak ni Nabi sebut, wahai Nabi tak sebut pun, kita sudah mengada-ngadakan perkara yang baru. Tu yang Nabi sebut, siapa yang kadzaba, siapa yang berdusta dengan sengaja atas nama aku, falyatabawwa, maka carilah tempat dia di dalam neraka. Hadis Bukhari. Oh, marah Nabi, berdusta atas nama Nabi. So mana Nabi tak sebut, jangan kata Nabi sebut. Itu perkara yang dicela oleh syarak. Juga perbuatan Nabi, klaim kata Nabi buat macam ni sedangkan Nabi tak buat pun, merupakan perkara yang boleh membakar manusia di dalam api neraka Allah. Na'udzubillah. Baik, kemudian asar sahabat. Asar apa makna? Asar makna bekas. Bekas-bekas peninggalan sahabat. Ada kitab tajuk dia Qisasus Sahabah. Kisah-kisah sahabat berjilid-jilid menceritakan hidup para sahabat, menceritakan ibadah mereka, perjuangan mereka. Tiba-tiba kita reka, kita kata contoh Abu Bakrin buat macam ni, wahat tak buat pun menanggung dosa, menambah-nambah perkara baru di kalangan kehidupan para sahabat. Dan kemudian ijma' ulama, di mana para ulama bersidang mengeluarkan ijtihad mereka. Sebab itulah kalau ikut hukum fiqah, panjang pula nak bahas syarat-syarat mujtahid. Orang yang keluarkan ijtihad dia panggil mujtahid. Golongan yang boleh mengeluarkan ijtihad, kalau bahasa kita la fatwa lah, golongan yang mengeluarkan fatwa. Layak ke kita dalam ni? Tak layak. Saya tak layak, kita memang tak layak. Ulama yang hebat-hebat yang hafaz 4 mazhab dalam kepala mereka, apabila timbul sesuatu isu, maka mereka bersidang mengeluarkan fatwa mereka. Dalam negara kita Malaysia ada majlis fatwa kebangsaan. Kerja majlis fatwa kebangsaan adalah mengeluarkan fatwa-fatwa berhubung dengan persoalan-persoalan baru.
Kena faham. Umpama contoh, contoh, bolehkah ambil wuduk dengan Coca-Cola? Contoh. Contoh. Ulama pun bersidang. Itu fatwa. Bukannya fatwa, kita berkumpul malam ni, kita nak bersidang bagaimana Isyak 4 kita nak kerat jadi 3.5. Itu tak boleh fatwa begitu. Fatwa bukan dalam perkara wajib. Fatwa ialah perkara-perkara baru yang timbul dalam hidup masyarakat. Contoh, pemindahan organ. Zaman Nabi berlaku ke pemindahan organ? Tak berlaku. So macam mana ulama duduk berbincang demi menyelamatkan nyawa manusia, bolehkah kita derma organ? Contoh, maka fatwa keluar, boleh. Boleh. Benda ni tak ada zaman Nabi. Ulama bersidang, berijtihad mengeluarkan fatwa. Contoh lain, saham, main saham, boleh ke main saham? Boleh. Ni dia syarat-syarat dia. Zaman Nabi mana ada saham kecuali saham akhirat. Sahabat semua ligan saham akhirat. Kita ya kelang kabut duk main saham. Saya tak pernah sepanjang hidup saya main saham. Saya tak reti, saya tak tahu. Ada orang main saham, saham Islamik, tak apalah. Majlis fatwa keluarkan ijtihad mereka dengan syarat bagian, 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 bagian. Pasang bendera Malaysia terbalik, tak payahlah fatwa. Tu bodoh. Tak payahlah majlis fatwa bersidang bagaimana nak pasang bendera Malaysia. Tu puak-puak mengada. Puak-puak tak reti bahasa. Puak-puak yang saja nak cetuskan marah orang. Jahat. Duduk Malaysia 10 tahun dah, duk bangang bahlul lagi pasal apa? Hei, teruk betul lah. Meluat betul. Ada pula orang cakap tak ada undang-undang, tak salah pasal bendera terbalik. Di sudut undang-undang negara tidak boleh didakwa. Memanglah Bang Dul, mana ada salah. Tapi cubalah engkau Samdul. Dah naik Samdul lah tadi Bang Dul. Tu geram lah tu. Cubalah engkau besok pergi semayang subuh pakai baju Melayu terbalik. Gilah. Pangkat engkau pensyarah, jawatan engkau hebat profesor. Pergi semayang subuh pakai baju Melayu terbalik. Habis-habis semayang tu imam tegur. Ai prof, pasal apa pakai baju Melayu terbalik ni? Profesor tu pun jawab, tak ada salah, suka-suka aja. Sebab tak ada undang-undang boleh dakwa saya. Jawab tu imam, hang gila ke? Tu jawapan dia. Hang gila ke? Tu awak pakai baju terbalik saja memang gila, kata tu imam. Anjur rambutan lah jawab dia. Itu tak payah fatwa lah. Tak payah lah pasang bendera terbalik nak minta majlis fatwa. Tak payah. Tak payah. Kita nak sebut fatwa ijtihad ni benda-benda baru di dalam hidup manusia yang berkait dengan dosa pahala. Maka berijtihadlah mereka, berfatwalah mereka. Kalaulah itu hukum ijtihad, kalaulah ijtihad mereka salah, mufti-mufti Malaysia berhimpun ijtihad keluar fatwa, tiba-tiba ijtihad salah, maka mereka dapat satu pahala. Nah, tu dia. Bila ijtihad mereka betul, mereka dapat dua pahala. Walau salah ijtihad, sebab apa? Sebab kesungguhan mereka buka kitab, pecah kepala fikir nak selamatkan masyarakat tu,
Lalu bila salah sekalipun ijtihad, maka tetap mereka itu dapat pahala. Ha, tu ijtihad. Juga tak perlu ijtihad orang menguap dalam parlimen. Tak payahlah. Had tu pun tak payah. Tak payahlah ijtihad macam tu. Buat habis boreh, kata orang Negeri Sembilan. Muslimin dan muslimat, tiba-tiba ijtihad fatwa ulama tidak begitu. Kita kata begitu. Ha, jawab dia, kita sudah mengadakan perkara yang baru. Majlis Fatwa Kebangsaan, dia keluar fatwa, dia wartakan Agung Sain. Lepas tu, setiap negeri di Malaysia wajib ikut tak? Tak. Dia pulang pada negeri masing-masing. Itulah Malaysia. Majlis fatwa hanya boleh keluar fatwa je. Ikut tak ikut hangpa punya pasal. Itu undang-undang di Malaysia. Sebab itu dalam fatwa pengharaman rokok, seragam ke? Tak. Kedah haram. Perak mungkin sunat muakkad. Saya tak tahulah. Kami Kedah haram. Ha, setengah negeri kan tak ada apa, boleh saja. Dia tak seragam. Majlis fatwa keluar haram. Lepas tu ada pula negeri pula kata tak haram lah, makruh lah dia, hukum makruh. Macam-macam. Yang penting peranan majlis fatwa itu sudah jelas dalam mengeluarkan ijtihad, pandangan dan fatwa mereka. Baik. Empat benda ni tak ada, tiba-tiba kita kata ada. Itulah benda baru yang menyanggahi akidah, menyanggahi syarak. Baik. Perkara-perkara baharu yang demikian, itulah dia bid'ah. Baik. Apa makna bid'ah? Senang cakap, nak faham dia. Tuan-tuan muslimat, buka ayat 117 Al-Baqarah. Ha, daripada ayat tu boleh faham apa makna bid'ah dengan begitu senang sekali. Ayat 117 Al-Baqarah juzuk 1. Allah berfirman, Badi'us samawati wal ard. Al-ayah. Takat tu yang saya baca. Selalu kita dengar dalam Quran, khalaqas samawati wal ard. Allah sebut dengan khalaqa. Dia yang telah menciptakan langit dan bumi. Tuan-tuan muslimat, buka Quran, satu-satunya ayat dalam Quran 117 Al-Baqarah, Allah Ta'ala sebut badi'us samawati wal ard. Kalau kita buka terjemah Quran, dia akan terjemah Allah yang mencipta langit dan bumi. Yang ni badi', yang ini khalaqa. Nak bagi faham badi'. Bila Allah kata badi'us samawati wal ard, makna apa? Bila kata Allah cipta langit bumi, tapi kalimahnya badi', ba dal ya ain, badi'us sama. Makna apa? Sebelum Allah cipta langit, langit ada tak? Tak ada. Sebelum Allah cipta bumi, bumi ada tak? Tak ada. Maka bila Allah cipta, makna langit tu benda baharu, bumi tu benda baharu. Maka Allah kata badi'us samawati wal ard. Benda barulah langit tu, benda barulah bumi tu. Sebab sebelum tu mereka tak ada. Itulah bid'ah. Daripada kalimah badi' itulah datangnya bid'ah, iaitu benda baru. Cuma yang perlu kita faham,
Bid'ah yang dibahaskan kadang-kadang perkara-perkara yang memecah belahkan masyarakat. Bergaduh kita soal qunut berpuluh-puluh tahun. Qunut di pagi subuh berpuluh-puluh tahun umat Islam bergaduh. Mengatakan Rasulullah, mana ada baca Allahumma hdina fiman hadait. Yang Nabi baca hanyalah doa qunut nazilah. Apabila musuh menyerang Islam, apabila 70 orang penghafaz Al-Quran yang Nabi hantar ke suatu kampung dibunuh oleh orang kampung, start daripada itulah, hari itulah, setiap waktu solat Nabi baca qunut nazilah. Qunut nazilah lain, qunut kita baca tu qunut subuh. Betul, Rasulullah tidak pernah baca qunut macam kita sepanjang Nabi hidup. Betul. Tetapi ra'i kalah al-imam Syafi'i. Jangan cepat kita meletakkan bid'ah. Semua ni hak baca qunut ni semua kafir belaka. Ha sudah. Bergaduh kedai kopi. Mana ada Nabi baca qunut? Pandai-pandai kamu. Mereka yang tegar berucap macam ni tuan-tuan muslimat, saya syorkan mereka belajar kitab 7 jilid. Kitab karangan Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi. Kitab yang berjudul Zadul Ma'ad. Bagaimana dia mengambil dalam jilid 1, Imam Ibn Al-Qayyim membahaskan pandangan Imam Ahmad bin Hanbal berhubung dengan persoalan qunut di waktu subuh. Bagaimana lembutnya pandangan Imam Ahmad, bagaimana toleransinya Imam Ahmad bin Hanbal dalam membahaskan. Tidaklah dia hukum teruk sangat baca qunut pagi-pagi subuh ni, dia tak hukum teruk macam geng kedai kopi hukum. Bertoleransi Imam Ahmad. Namun dia kata, tidaklah Rasulullah membiasakannya. Bahasa dia tu lembut. Tak ada dia kata Imam Syafi'i sesat apa, tak ada. Tok guru dia tu, Imam Syafi'i tu guru Imam Ahmad bin Hanbal. Dia hormat, dia respect. Imam Syafi'i kunut subuh sunat ab'ad. Imam Ahmad bin Hanbal anak murid Imam Syafi'i tak ada kunut. Anak murid. Mazhab Maliki, mazhab Hanbali menguasai 2 tanah haram, Makkah Madinah, bermazhab Hanbali. Imam Ahmad bin Hanbal tidak kata Imam Syafi'i sesat ketika membahaskan membaca Bismillahirrahmanirrahim ketika solat jahar, baca Fatihah Bismillah kuat ketika subuh, maghrib dan isyak. Imam Ahmad mazhab Hanbali tidak baca kuat, Bismillahnya sir. Tu yang kita semayang di Makkah Madinah. Terus saja alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah baca perlahan. Imam Ahmad tidak pernah condemn Imam Syafi'i. Kita baru graduate, fresh graduate first degree Syariah Islamiah. Tu pun cukup makan pointer 3.2 lah. Ingat kot 4 flat. Tengok 3.1 poin tu. Abah-abah, Imam Syafi'i tu dia panggil apa? Dia panggil PE ya. Wang hajar betul ni. PE ni silap dia kata. Ingat PE bapa hang lah PE.
panggil PE, PE, Imam Asy-Syafi'i, mak dia keturunan Rasulullah. Darah mak dia ada darah Rasulullah. Mak dia susu galuh keturunan mak dia sampai Rasulullah. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mimpi umur 7 tahun Rasulullah sapu lidah dia. Cerita Imam Syafi'i, aku hulur lidahku, Rasulullah menyapu lidahku. Lalu Rasulullah bersabda, pergilah engkau, engkau menjadi orang besar umat ini. Ha, panggil PE, wang hajar betul eh? Betul. Kalau buka hadis Nabi, saya ingat kalau ambil hadis Anas bin Malik, Anas bin Malik kata 10 tahun aku semayang belakang Rasulullah, sekali pun aku tak pernah dengar Nabi baca Bismillahirrahmanirrahim dengan kuat. Aku tak pernah dengar Nabi baca sir Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, macam kita solat di Makkah Madinah. Tetapi Imam Syafi'i mengambil satu riwayat daripada Muawiyah bin Abu Sufyan. Muawiyah bin Abu Sufyan kata, ada aku pernah dengar sekali Nabi baca bismillah kuat. Wallahu a'lam. Muslimin dan muslimat, hak doa ada elok dah. Mai geng-geng mana nak pi rongkai semua bid'ah. Hang tak nak baca bismillah kuat, tak apa, tak ada masalah. Subuh hang tak nak kunut, tak apa, tak ada masalah. Semayang sah tak? Sah. Tak baca kunut subuh, lepas tu tidak sujud sahwi, sah tak semayang kita? Sah. Cuma Imam Syafi'i hukum makruh. Tu aja. Tiga mazhab tak makruh. Makkah Madinah mana ada kunut, mana ada sujud sahwi. Kita pun ikut elok ya. Ni benda dia. Ada benda yang Rasulullah tak buat. Contoh tarawih 20 rakaat berimam. Mana ada Nabi buat? Nabi tarawih berjemaah ke? Tak, seorang-seorang. Mengikut riwayat, tiga malam pertama, tiga malam tu Nabi keluar, Nabi solat tarawih. Ada riwayat sebut tiga malam pertama memang dalam keadaan berjamaah. Sampai sahabat bawa tongkat, punya lama Nabi baca. Sahabat berdiri atas tongkat. Waktu Nabi jadi imam, tiga malam pertama tarawih awal Ramadan tahun 2 Hijrah, Nabi keluar, sahabat pun ikut semayang tarawih menghidupkan malam. Nabi baca berjuzuk-juzuk. Nak kata, kata Saidina Abu Bakrin, nak dekat nak subuh, setengah jam lagi nak subuh baru habis tarawih. Buat tengok, kau tak pengsan kita. Sampai sahabat berdiri dengan tongkat, tak larat dah. Masuk malam keempat, mereka tunggu Nabi. Tengok-tengok Nabi tak main. Buat lapan ya. Tunggu-tunggu Nabi tak keluar. Lalu sahabat pun berterabur, seorang sana, seorang sana, seorang belakang, seorang tepi tiang, semayang masing-masing. Ditanya Nabi, kenapa tak datang? Nabi kata, aku tak mau nanti kamu ingat tarawih ni wajib. Tu aku tak mai dah, Nabi kata. Start daripada malam tu semua sembahyang berhad. Zaman Abu Bakrin sembahyang berhad. Seorang-seorang tarawih. Naik Sayyidina Umar, dia himpun sahabat. Dia buat bukan kata 8, 20. Bida'ah lah. Ya, bida'ah yang baik.
benda baru yang baik. Ada setengah puak dia pukul. Bida'ah ni tak ada hasanah, semua dalalah. Ni syadid punya geng. Ulama membahaskan ada bida'ah hasanah, iaitulah tarawih 20 rakaat berimam berjamaah macam Sayyidina Umar buat. Ada benda Nabi tak buat, kita boleh buat. Antara lagi apa? Solat sunat wudu. Mana ada Nabi pernah buat dalam hidup? Solat sunat wudu. Dah ambil wudu, kita solat sunat 2 rakaat. Itu boleh. Mana Nabi pernah buat? Tapi perbuatan itu dibuat oleh Sayyidina Bilal Ibn Rabah radhiyallahu anhu, dan Nabi diam tak kata apa. Mana boleh? Sunat duha pun tak buat ustaz, mau sunat wudu. Ini pemalas kita ni. Dia boleh buat. Yang kata semua Nabi tak buat, tak boleh buat. Kena faham bid'ah yang membawa kepada neraka, yang Nabi sebut wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Setiap yang bid'ah itu sesat kata Nabi, dan sesat itu masuk neraka. Solat sunat wudu Bilal buat, Bilal masuk neraka ke? Nabi dengar terompah dia dalam syurga. Nabi dengar bunyi derapan sepatu Bilal di dalam syurga ketika Isra' dan Mi'raj. Apa cerita? Jangan cepat menghukum. Habis-habis bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu senyap masing-masing macam diperlih, ha? Kan, pergi semayang diperlih, jangan terperanjat, jangan terperanjat. Saya pernah sekali dengan 2-3 orang kawan-kawan nak pergi ceramah di UiTM Arau. I still remember, ingat lagi. So kita sampai lewat, mereka dah habis maghrib, so kita buat sah belakang, kita buat grup kita, kita baca kuat bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah saya jadi imam. Makmum pandang belakang macam tengok perompak tu, macam salah sangat kita ni pandang tu. Ui, saya nak tunjuk peninju lah tengah semayang, tak maulah. Hang tak nak baca bismillah kuat, hang buatlah. Kami nak baca, kami buatlah. Apa nak gaduh? Okay, bismillah kuat nak gaduh apa? Benda macam ni, perkara-perkara yang kita kena berlapang dada. Masing-masing ada pandangan, dan kita kena ikut uruf adat supaya tidak timbul fitnah. Dah di bumi Malaysia ni memang dah terbiasa dah. Memang kita Malaysia ahli sunnah wal jamaah, mazhab kita Asy-Syafi'i dalam ilmu fiqah, Asy'ari dalam ilmu akidah. Dalam bab fiqah kita pegang Imam Asy-Syafi'i. Dalam keadaan kita tidak menolak pandangan 3 mazhab. Dah dalam ilmu fiqah, dalam solat, dah beratus-ratus tahun di bumi nama Malaysia ni, macam itulah semayang, ikut sudahlah. Supaya jangan timbul fitnah. Ni kena faham, fitnah ni orang awam dia tak faham. Dia baru balik 62, umur dia balik. Pagi tu dia naik semangat hang tuah dia, dia pergi semayang tu. Masjid Kulim mana tak tahu. Contohlah contoh. Tiba-tiba tu imam tak baca kunut. Dia jam tu belakang. Sebab dia orang awam. Baik tu orang awam beza dengan orang yang jadi imam. Contoh. Kalaulah orang awam yang baru belajar, baru balik 62,
Tiba-tiba dia bagi salam, assalamualaikum warahmatullah. Dia baca ashala. Baru-baru balik. Berdosa tak dia? Tak. Sebab dia baru belajar. Semayang dia sah tak? Sah. Kalau tu imam ashala, ni dia ashala. Karate tu imam. Sebab engkau dilantik duduk depan. Tu beza. Orang awam kita kena rai dia. Dia dah terbiasa dah. Lepasnya tidak tu muangkat. Tiba-tiba tu imam selambut sujud. Dia kata apa ni? Dia mula kelang kabut. Termasuk dalam bacaan dah Malaysia, kita dah biasa bacaan kita imam Habs, bacaan kita Asim. Ambil bacaan mana ni? Nun daripada Kufah, Iraq. Bacaan kita daripada Imam Habs, Imam Asim, daripada Kufah, Iraq. Yang kita baca lah ni, Quran kita ni. So tolong jaga benda ni. Mentang-mentang awak baru balik Syubra Mesir, mengaji kiraat, pi bawa Qalun, pi bawa Nafiq. Oh, demam orang. Makmum pula belakang tu baru nak jadi orang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dia baca himu, dia tak baca him. Baca angqalun. Makmum belakang ni ni himu mana pula dah? Fitnah tu mau jaga. Wadduhi wallayli idza saji ma wadda'aka rabbuka wa ma quli. Quli mana pula dia bawa? Alif maqsur. Kan ya tak ada titik. Alif apa? Maqsur. Nak sebut apa? Dia mesti baca dia macam tu. Dia tak boleh baca kecuali nama Nabi. Mim, waw, sin, ya. Tak boleh baca Musa. Ha, mesti baca Musa. Kecuali nama Rasul. Ain, ya, sin, alif, maksur. Mesti baca Isa. Tak boleh baca Isa. Ha, itu hukum. Yang tu terkecuali Musa, Isa. Nah, dia tahu wadduhi wallayli idza saji. Kawan baru balik Syubra, makmum belakang syok. Eh, orang kampung dia, orang Parit dia lah. Dia treat member orang kampung kita orang Parit atau kebacanya begitu. Orang Parit apa, kawan baru balik Mesir. Ha, nak kena jaga tu. Nak kena jaga fitnah-fitnah tu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Boleh baca hum. Qalun nafi', baca hum. Himu. Saya pernah sekali tarawih Ramadan di Perlis. Dia panggil Imam Yaman. Dia baca satu surah tu dengan 7-8 kiraat. Punya sedap. Dia baca Fatihah tu tak tahu punya banyak kiraat. Saya takut makmum belakang lah. Saya risau. Kita faham. Dia baca hum. Saya takut makmum amun dia. Saya dah risau dah. Waladhalin amun. Pasal tu imam hum. Dia tak baca him. Dia baca hum. Saya risau. Saya standby tengok amin. Lega. Takut amun. Makmum habis makmum. Dia baca, dia baca Sabihis, dia kona surah Al-A'la ni 7-8 kiraat. Oh sedap. Puas lah kita nak sebut 4-5 kiraat dia ubah lagu. Sekejap Nafi', sekejap Habs, sekejap masuk Qalun. Allahu Rabbi, punya syok. Kita faham tak apa, hak tak faham garu dia baca apa orang tua ni. Sekali-sekala Ramadan tak apalah. Hari-hari hampir baca lagu tu, tak penuh masjid, lari orang. Sebab Nabi pesan,
Jangan menyusahkan, memudahkan. So kita di Malaysia dah macam tu berpuluh-puluh tahun, beratus tahun, malahan ribuan. Semenjak pedagang-pedagang Arab datang ke Melaka apa semua, memang kita fiqah al-Imam Syafi'i. No, Imam Syafi'i itu fiqah kita. Agak tegas. Ha, Imam Syafi'i tegas di dalam ilmu fiqah. Mazhab lain tegah juga, tapi ada sedikit rusah kelembutan. Contoh, Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, pijak tai anjing sama. Pijak tai anjing sama. Tiga mazhab, pijak tai anjing, ambil air basuh kaki ya. Kenapa? Mereka pegang hadis. Sama ni bila anjing jilat bekas minuman, itu hadis. Mana ada hadis pijak tai anjing? Depa pegang yang tu. Maka kalau anjing mai jilat bekas minuman, baru sama. Jilatan ini najis dia. Tetapi Imam Syafi'i kata sama. Kita peganglah, samalah. Apa susah mencari tanah liat, kalau susah apa pun. Ini contoh. Imam Syafi'i batal wudu suami isteri masa bersentuh. Batal dalam mazhab Syafi'i. Tiga mazhab, maaf sebut, bersetubuh baru batal. Percampuran suami isteri baru batal wudu. Sakat sentuh tak batal. Ha, ada dalil pula. Masing-masing hormat menghormati. Tu dia duduk. Jangan mudah hukum ni bid'ah, baca bismillah kuat masuk neraka, ni puak-puak kunut neraka. Apa ni? Kamu menuduh Imam Syafi'i dengan tuduhan-tuduhan yang berat. Sebab itu ada benda Nabi buat, kita buat. Ada benda Nabi tak buat pun kita boleh buat, seperti solat sunat wudu yang Bilal Ibn Rabah buat, Nabi tak pernah buat, tapi dibenarkan syarak. Begitu. Tu antara contoh. Jangan duk mudah lepas wirid bida'ah, zikir ramai-ramai bida'ah. Kamu nak zikir, zikir. Tak nak, sudah. Tahlil bida'ah, talqin bida'ah. Kamu nak tahlil, tahlil. Kamu nak talqin, talqin. Tak nak, sudah. Nabi tak talqin. Cuma Imam Syafi'i mengambil dalil harusnya talqin berdasarkan peristiwa selepas Perang Badar. Ini pandangan Imam Syafi'i. Apabila matinya tentera-tentera musyrikin, panglima besar dia Utbah bin Rabi'ah, Abu Jahal, Al-Walid bin Utbah, Syaibah bin Rabi'ah, pak menakan dia, Ubay bin Khalaf, beberapa pemimpin, An-Nadhar bin Al-Harith, beberapa pemimpin-pemimpin Makkah mati dalam Perang Badar. Maka Nabi arahkan, cari telaga buruk di Badar dan lempar mayat ni dalam telaga buruk. Sahabat pun buat. Lempar Abu Jahal, Umayyah, lempar dalam telaga buruk, dah mati dah. Tiba-tiba Nabi berdiri di tepi telaga buruk tu, Nabi menyeru nama, wahai Umar bin Hisham, iaitulah Abu Jahal. Ya Umayyah ibnu Khalaf, kata Nabi. Wahai Ubay, Nabi sebut nama satu-satu-satu. Hal wajattum ma wa'adanallah, kata Nabi. Sudahkah kamu mendapati janji Allah benar? Nabi bercakap. Lalu Nabi kata, sesungguhnya kami telah mendapati janji Allah itu benar kepada kami. Tiba-tiba Saidina Umar menyampu, ya Rasulullah, engkau bercakap dengan bangkai-bangkai yang dah mati ni, apakah mereka mendengar ucapanmu wahai Rasulullah? Lalu dijawab oleh Nabi, wahai Umar, mereka mendengarnya wahai Umar lebih daripada kamu mendengarnya
tetapi mereka sudah tidak boleh menjawab lagi. Atas alasan inilah Imam Asy-Syafi'i mengharuskan talqin. Itu dia dalil, dia ada dalil. Duh, atas tu kan dah tanam, kita pun talqin. Sebut nama dia, wahai Pulan binti Pulania. Ketahuilah sesungguhnya telah putus darimu urusan dunia. Kau sudah berada di alam barzah sebagai alam transit untuk engkau bertemu Allah. Bentar lagi datang dua orang, dua malaikat akan mendudukkan engkau. Janganlah engkau takut. Kerana aku pun takut, kata Tok Imam. Tok Imam sembang duduk atas. Janganlah engkau takut, kata Tok Imam. Kalau bawah boleh menyawa, weh, hanturun sat. Mam, hanturun mam, gelap mam bawah ni, kot dia boleh bercakap. Berselerak Tok Imam. Atau nak tanam kambing dah. Kita buat ceramah pendek. Ha, assalamualaikum apa semua. Inilah dia hari yang dijanjikan oleh Allah untuk seluruh manusia, seluruh makhluk. Allah berfirman, kullu man 'alaiha fan, setiap yang bernyawa pasti mati. Hari ini saudara kita, esok belum bulan, esok mungkin kita ceramah pendek. Boleh tak? Banyak orang buat macam tu dah lah. Kata kami sokok balik. Tak ada apa. Oh, bid'ah. Nabi tak pernah talqin, hampa pandai-pandai. Bid'atan dalalah, masuk neraka. Amboi. Hormat sama al-Imam Syafi'i. Hormat pandangan-pandangan ulama, berlapang dada dalam pandangan ulama. Ketika Nabi, sahabat pun sendiri ada sifat berlapang dada. Ketika Nabi mengirim para sahabat dalam perang Bani Quraizah, perang lawan puak Yahudi Bani Quraizah, Nabi kirim sahabat pergi dulu. Nabi tak pi, sahabat pi. Nabi tunggu di Madinah selepas perang Ahzab, selepas perang Parit, perang Khandaq. Kerana Bani Quraizah telah belot dalam perang Khandaq, menikam Nabi daripada belakang, maka Allah suruh Nabi hukum Yahudi Bani Quraizah. Maka Nabi hantar gerombolan sahabat dulu, pergi dulu. Sebelum bergerak, Nabi pesan. Nabi kata, jangan kamu solat asar melainkan sehingga sampai di kampung Bani Quraizah. Itu arahan Nabi. Sahabat pun bergerak. Sampai tengah jalan, sahabat pecah dua. Satu kumpulan kata, oi, dekat asar ni, jom semayang tak? Satu kumpulan, mereka pun semayang asar. Yang satu kumpulan lagi pegang kat Nabi Abah, jangan solat asar sampai kamu ke kampung Bani Quraizah. Dah sampai baru solat. Sebahagian solat di tengah jalan, sebahagian meneruskan perjalanan sampai kampung Yahudi baru solat. Habis perang, balik jumpa Nabi, menyembang dengan Nabi. Nabi kata, dua-dua betul. Kau menyanggahi Rasulullah. Yang sahabat semayang asar tengah jalan tu menyanggahi Nabi kalau ikut akal. Sebab Nabi suruh semayang sampai kampung Yahudi. Lepas semayang tengah jalan, lepas semacam seolah-olah menyanggahi Nabi. Tak. Macam mereka buat bid'ah, benda baru. Nabi tak suruh. Nabi kata apa? Dua-dua betul. Dua orang sahabat dalam satu musafir. Dua orang dalam ilmu fiqah, dua orang tiba-tiba sampai tengah jalan, musafir jauh, tidurlah dua-duanya di padang pasir. Allah menakdirkan kedua-duanya bermimpi pada malam itu yang mewajibkan mereka mandi janabah, mandi wajib. Bangun-bangun nak subuh, Allah, macam mana nak buat ni? Ayat tak ada padang pasir.
Lalu seorang sahabat menjawab, kita serlum lah masuk dalam pasir ni, serlum. Padang pasir tu, masuk badan, kira mandi lah. Wudung gulung-gulung, keluar. Yang seorang sahabat kata, tayamum dah kot. Tak pergi jumpa ayat, kita mandi lah. Tayamum ganti, ganti ayat, kita semayang lah. Ish, aku tak boleh lah, aku nak serlum. Sahabat ni kata, han nak serlum, han serlum. Dia serlum sungguh. Sahabat ni serlum, keluar-keluar semayang subuh. Yang sahabat ni tayamum eh. Tayamum saya. Habis musafir jumpa Nabi, Nabi punya tergelak. Bila Nabi dengar sahabat ni serlum, Nabi punya gelak. Nabi kata, apa serlum, tayamum sudahlah Muhammad oi. Ha, tak, tapi tak marah. Sebab mereka dah nak kena istihad, nak buat macam mana ni, ayat tak ada. Maka dua-duanya Nabi kata tak salah, cuma Nabi kata hukum betulnya ialah tayamum. Dah anda serlum tak apalah, tu yang Nabi tergelak tu. Tu contoh-contoh banyak muslimin muslimat. Kalau kita nak kata bida'ah lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zaman sahabat Nabi hidup, wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Beza tahiyat dengan kita. Depa wa annaka Muhammadan, kita wa anna Muhammadan, lain. Bida'ah ke? Ya, benda baru, tapi tak ada masalah sebab Nabi dah wafat. Benda-benda macam ni, dia yang bida'ahnya subuh 4 rakaat, itu bida'ah. Kan, saya ustaz baru dapat brim malam tadi, saya ingat saya nak subuh besok 4 rakaat. Buat bi. Itu bida'ah. Tak ada dalam hukum subuh 4. Kita kena reti belah mana bawa kepada murka Allah melanggar syarak, belah mana yang tak ada masalah apa-apa yang diterima oleh syarak walau Rasulullah tak buat. Baik, contoh. Itulah bid'ah. Sambung sikit. Yang merupakan jalan baharu yang menyeleweng dari jalan yang sebenar, maka sudah tentu tidak akan sampai kepada matlamat kebahagiaan sejati. Bila hidup sudah menyeleweng daripada jalan yang sebenar, mana mungkin kebahagiaan akan dicapai di dalam hidup. Sebab itu jaga, jangan kita menyeleweng. Patuhlah perintah Allah. Tuan-tuan muslimin muslimat, ada satu ayat, waqila ya al-ardu abli'i ma'aki wa ya sama'i aqli'i. Ada satu ayat, ayat 44 surah Hud. Ketika mana banjir besar melanda Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh. Banjir besar. Poin saya apa? Banjir semua tahu. Poin saya ialah ketika semua urusan Allah sudah selesai, bagaimana Allah perintahkan kepada dua makhluk dia, waqila ya ardu bla'i ma'aki, wahai bumi, kata Allah, telanlah air. Wa ya sama'u aqli'i, wahai langit, tahanlah air. Wa dhiqal ma', surutlah air banjir itu. Apa poin saya? Bumi patuh perintah Allah, langit patuh perintah Allah. Bila Allah kata ke bumi, bila mana bumi peringkat awal menerbitkan mata air, ayat nombor 12 surah Al-Qamar,
wa fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Setelah Allah sebut ayat 11, fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, kami buka pintu-pintu langit lalu kami curahkan hujan yang amat lebat, kemudian kami perintahkan bumi mengeluarkan mata air-mata air, lalu bertemulah dua air ini daripada langit dan daripada bumi, jadilah banjir besar. Nabi Nuh menyedarinya ketika Nabi Nuh masak roti. Daripada dapur dia, macam kita makan roti nan lah. Hak mamak duk tempek roti dekat dapur tu. Arab panggil tanur. Satu hari Nabi Nuh nak makan roti, dia pun tempek roti dekat dinding dapur dia tu, tanur itu. Tiba-tiba Nabi Nuh lihat keluar mata air di bawah dapur dia. Ha, Nabi Nuh kata, siap, murka Allah sudah sampai. Kapal siap dah. Akhirnya berlaku banjir. Yang mati tu anak dia nama Kan'an. Sebab itulah kita, keturunan kita Asia ni, daripada anak Nabi Nuh nama Sam. Ada yang orang putih, ada yang Eropah. Ya, Yarid ke Yafuk nama salah seorang. Yang tu Eropah, ada yang Afrika, gelap sikit anak dia. Yang tu Afrika. Halo bro, ha, tu geng itu. Geng Afrika, kita Asia ni ada anak Nabi Nuh. Yang mati tu nama Kan'an. Muslimin Muslimat. Baik tu Nabi Nuh digelar Adam yang kedua. 80 orang atas kapal itu, itulah kita, keturunan kita. Tapi tetap daripada Adam alaihi salam. Poin saya ialah, apabila Allah dah selesaikan hukuman, bagaimana Allah perintahkan bumi, waqila ya ardu bla'i ma'aki, wahai bumi, telan air. Bumi tak kacau sukati aku, api tak boleh. Bumi telan air. Wa ya sama'u aqli'i, wahai langit tahan air, hujan berhenti. Wa dhiqal ma', maka berhentilah banjir, surutlah air. Wastawat 'alal judi, maka berlabuhlah kapal Nabi Nuh di sebuah bukit nama Judi, di gunung Ararat, di sempadan Turki Armenia. Di situlah riwayat yang kuat, bahtera Nabi Nuh terdampar di pergurungan Ararat di Turki, di sempadan dengan Armenia. Wallahu a'lam. Nak sebut bagaimana bumi patuh, bagaimana langit patuh. Bagaimana mungkin kita nak bantah perintah Allah Subhanahu wa taala? Sikit lagi. Maka okey, kebahagiaan yang memang dikehendaki ini bukan saja dalam kehidupan dunia ini semata-mata, bahkan yang terutama sekali ialah kebahagiaan di akhirat kelak. Ni ingat, jangan kita menyeleweng, sebab bahagia sebenar akhirat. Dunia ni tumpang sekejap. Tak lama nak pergi. Nama dia mati. Tetap kita akan pergi, tetap akan berlaku perpisahan antara suami, isteri, ayah, anak. Tetap, tak ayah pergi dulu, anak pergi dulu, masing-masing ditentukan habuan oleh Allah. Tetapi tetap akan berlaku perpisahan. Maka sudah tentulah kebahagiaan yang kita nak di negeri akhirat. Kita tak nak di dunia semata-mata, walaupun kita diajar dengan suatu doa. Kata Anas bin Malik, aku duduk dengan Nabi 10 tahun, tiap kali Nabi berdoa, Nabi takkan tinggal doa ni. Tak pernah aku tak dengar Nabi baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nabi tak pernah tinggal doa ni dalam doa dia.
Kita minta baik dunia, senang sikit dunia, hasanah dunia, bahagia dunia. Juga kita minta hasanah di akhirat, bahagia akhirat. Ujungnya waqina azabannar, kita tak nak disentuh oleh api neraka. Baik. Dan jalan ke akhirat itu tidak siapa yang mengetahuinya, dan tidak akan berhasil dengan cara diagak-agak dan direka-reka sendiri oleh sesiapa pun. Tak boleh dalam kita nak sampai negeri akhirat kita pergi cipta benda baru. Tak boleh, bid'ah. Kita mesti ikut apa yang Nabi tinggalkan, Quran, Nabi, asar sahabat dan ijma' para ulama'. Itulah yang akan memimpin kita menuju ke negeri akhirat, bahagia kekal abadi. Dengan sebab itu, maka perkara-perkara yang menyalahi itu sudah tentu membawa bahaya yang besar. Antara bahaya besar ialah perpecahan dalam masyarakat Islam. Bergaduh kerana kunut, bergaduh kerana angkat jari dalam tahiyat pun, bab tu pun bergaduh. Bergaduh bismillah kuat tak kuat, dia semayang pun tak. Bayanglah punya teruk. Semayang pun dia tak buat, dia bergaduh bab semayang. Na'udzubillah min zalim. Bergaduh bab bagi salam, kena bagi salam 90 degree perfect punya. Imam An-Nawawi menyebut dalam kitabnya, barang siapa yang memberi salam di dalam solatnya, sama ada ke kanan atau salam ke kiri, dengan tidak memalingkan kepalanya, dia letak itu ya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dia tak kalih kanan, dia tak kalih kiri, solatnya sah. Solatnya sah, sebab rukunnya memberi salam, bukan memusingkan kepala. So paling elok sunnah Nabi pusing, pusing pula habis sampai kelihatan pipi putih Nabi. Kalau ada orang bagi salam, assalamualaikum, tu imam, assalamualaikum warahmatullah, sikit ya, assalamualaikum warahmatullah, sah, tak ada apa. Cuma lok-lok tu lah. Apa tu imam lagu tu? Kemas lagi. Makmum tak apa. Ha, tak ada masalah benda-benda macam tu. Yang penting memberi salam. Lafaz salam itu, assalamualaikum warahmatullah. Ta tu bukan ta tahnis tu, ta marbutah. Ha, kena faham tu. Bukan ta tahnis yang Allahumma hdina fi man hadait, kena bunyi kan tahnis tu, kena bunyi sikit. Bukan ta tu, bukan ta dua teh tu, dia ta simpoi, ta marbutah. Maka jangan kita bagi salam assalamualaikum warahmatullah tullah. Ha, ni tullah, dia ta marbutah, bukan ta dua titik tu. Tapi kalau dia dia baca macam tu, semayang sah? Sah. Ha, semayang tetap sah. Ha, sebab makna dia tak lari, cuma huruf ta tu saja. Assalamualaikum warahmatullah. Tu aja. Warahmatullah. Itu dia pandang orang angkat jenis. Dia syok sendiri. Tak boleh lagu tu. Tapi semayang sah, tak ada masalah. Tak paling pun sah, kata Imam An-Nawawi. Cubalah buat sekali tengok tu imam tak paling. Saya ingat gempak pi report jabat agama, tu imam sesat. Ini tak mengaji. Imam relax. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum duk intai. Kan makmum. Relax. Makmum sebelah jawab, tengku dia sakit. Batai semayang, mampu eh. Kawan tak bagi salam, tengkuk sakit apa? Hang tak mengaji. Waktulah ilmu, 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 ilmu. Dia duduk tahu mana, tu penting ilmu. Antara Allah dan manusia, macam mana tuan-tuan nak beza? Tertulis di Lauh Mahfuz, contoh,
Apa kerja Allah, apa kerja kita? Tertulis di Lauh Mahfuz, sekian-sekian masa Ahmad, katalah nama dia Ahmad, Ahmad pergi surau semayang Zuhur. Tertulis di Lauh Mahfuz. Perintah Allah tu masuk ke mana? Ubud, Ubud. Perintah Allah masuk ke mana? Ubud, Ubud. Dia masuk, dia terus masuk dalam hati. Hati dia buat apa? Dia akan tembak arahan tu ke otak. Maka di sinilah manusia. Manusia pun fikir, nak pi ke tak pi ke, nak pi ke tak pi ke. Nak pi-pi sagi lewat, makan nasi lapak, tak pi. Tak pi tu manusia. Bila kata pi, pi itu pasal apa? Dia ada ilmu. Dia tahu semayang berjemaah pahala banyak dengan ilmu. Itu kata ilmu. Maka otak pun kata pi lah. Maka digerakkanlah kaki oleh Allah. Bergeraklah dia ke bilik air. Itu kerja Allah. Nah, tu dia. Sikitlah ilmu-ilmu macam tu, tambah-tambah sikit. Nak bagi faham bahawa manusia bila tak ada ilmu, lingkup sampai pasang bendera pun terbalik, bahalul wal bangang. Aku geram betul ya. Macam tak reti bahasa. Teruk betul. Muslimin dan muslimat, kita nak sebut bagaimana perkara bid'ah, sesuatu bahaya yang amat besar, iaitulah perpecahan masyarakat. Itu yang kita tak nak. Melayu bergaduh, keh kunut, kita tak nak. Melayu bergaduh, keh-keh kecil, tak mau. Melayu bergaduh bak bayar zakat, zakat fitrah. Nak bayar beras ke? Nak bayar duit? Ayuh, tak usah duk gaduh lah. Hang nak ikut Imam Syafi'i, pikul beras. Hang nak ikut Imam Maliki, bagi duit. Imam Hanafi pun duit. Mana senang? Hang nak pikul beras, hang pikul. Jawab dia duit, senang. Ha, tak ada masalah, ikut mana mudah. Islam itu mudah. Yang penting bayar zakat fitrah. Tok Zah duk bergaduh benda-benda macam tu. Nak angkat takbir, lagu mana nak angkat? Tok Zah duk bergaduh. Sunat hayat saja angkat tangan. Yang penting Allahu Akbar. Yang itu penting. Jangan Allah. Dah ada tau orang tua-tua kampung panjang Allah. Oh, apa yang cucuk pungkuk dia, aku pun tak tahu. Ah, tak boleh panjang. Ha, panjang tak apa. Allah, tak apa. Panjang Allah tu, Allahu Akbar. Janganlah panjang sangat. Allah. Makmum belakang, oi, buat betul tu imam. Makmum sudah ingat tu imam buasi. Jaya, bahaya. Nah, jangan terlampau panjang pula. Ah, tu jangan dipanjangkan sangat. Allahu Akbar pun nak mampus ke? Bar apa dia? Hampir bubuh mat itu pasal apa? Mana ada mat? Bak dengan roh, pibu alif. Bar. Dia jadi apa? Maaf sebut. Allah gendang. Allahu Akbar. Dia jadi Allah gendang. Tak kemampu semayang dulu. Allahu Akbar. Kaf tu bunyi sikit. Ak. Jangan terlalu kuat. Kan? Allahu Akbar. Hak tu nak mampu juga. Ha, tu kata ilmu, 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 ilmu. Duk pulun baca surah. Nak perhabis juga alam tarokai. Hang makmum. Ni ni tak kira muafiq, dia tak kira masbuk. Dia duk pulun nak habis alam tarokai. Tu imam rokok dah. Dia duk pulun juga alam tarokai nak bagi habis. Tak rokok lagi dia. Tu imam i'tidal dah. Dia duduk tak habis lagi alam tarakai. Tu imam turun aja rokok, batal semayang dia. Jangan ingat tiga rukun fi'li tu. Tiga rukun fi'li tu orang uzur. Awak muafiq. Muafiq apa? Sama dengan imam. Imam Allahu Akbar. Kita pun immediately Allahu Akbar. Tu muafiq.
Masbuk, imam dah baca Fatihah, imam habis Fatihah, kita baru masuk, itu masbuk. Maka baca cepat, baca cepat Fatihah. Kalau imam rokok, hang rokok, tinggalkan Fatihah tu, jangan baca. Imam tanggung kita. Katalah dia muafiq, ikut imam elok. Tiba-tiba dia nak perhabis juga alam tarakai dah. Imam dah nak jatuh sujud dah, maka batal solat dia. Sebab dia nak menghabiskan yang sunat. Fatihah dah cukup, kelang kabut nak perhabis juga alam tarakai tu. Ini ilmu. Yang tu tak apa sembang. Ni sembang angkat jari lagu mana. Pi semayang Madinah tengok. Mazhab Maliki punya tahiyat illallah. Ha, mazhab Maliki. Sunat dalam mazhab Maliki tulis asyhadu alla, ni negro lalu, negro. Asyhadu alla ilaha illallah. Dia tulis. Kita pun tengok dia. Kan? Lepas tu pegang jari dia. Dia pun pakai bergaduh dalam sembahyang, kena peninju Pak Arab Afrika. Mentak dia lah. Mazhab Maliki tulis, kita tak. Kita pula bahas pula bila nak angkat jari tu, ada yang ash, ada yang illallah. Lebih kurang 12-13 hadis bab angkat jari. Tak sah duk bergaduh. Hak tu sunat ayat. Ada pula dah illallah, gatai garu, tukar kiri pula. Gatai, tukar kiri, mazhab mana pula? Macam-macam Melayu semayang, mampu. Itu belajar ilmu, ilmu, ilmu. Yang tu tak apa, jangan duk sembang benda-benda merepek, benda-benda yang kecil, benda-benda yang kita kena faham, ia tak bawa masalah. Takbiratul ihram kalau silap, semayang batal. Allah, batal semayang. Kena angkat lain. Bagi salam kalau silap, tak batal solat. Dia boleh ulang salamnya. Katalah assalamualaikum warahmatullahi. Weh, dah hati silap ni, shalah apa? Dia start balik. Assalamualaikum warahmatullahi. Boleh. Dengan syarat dia tidak balun belah kiri. Kalau dia dah balun kiri, assalamualaikum dah pergi kiri, baru teringat silap, batal semayang. Dia mesti hak kanan saja. Hak kiri kalau anda balun, pi. Masya-Allah, masya-Allah, tu sah merokok tu tak betul lidah tu. Muslimin dan muslimat, kita sambung bulan depan. Yang kelima, keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang mukmin. Nanti kita sambung bulan depan pengajaran yang terakhir. Sebelum kita masuk hadis yang kedua, maka malam ni kesimpulan, ada bid'ah yang baik, ada bid'ah yang tak elok, tak boleh buat, berdosa, sesat. Bid'ah dari kalimah badi', badi' ayat 117 Al-Baqarah, iaitulah badi'us samawati wal ard, iaitu Allah buat langit bumi. Dengan makna langit sebelum tu ada tak? Tak ada. Maka langit itu baru. Maka datang bid'ah, benda baru. Maka benda baru, ada Nabi tak buat, umat seperti solat sunat wuduk yang dibuat oleh Bilal ibn Rabah, tidak pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kunut subuh bismillah kuat dengan memegang pandangan al-Imam Syafi'i, maka tiada dosa dan salah kita. Kalau tak nak kunut, dipersilakan. Nak kunut, kunut, tak nak sudah. Benda itu hanyalah perbahasan para ulama, ia hanyalah perkara cabang, bukan perkara dasar seperti akidah yang mesti kita pertahankan. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Assalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rzuqna fahman nabiyin wa hifzal mursalin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.